Yo, assalamualaikum and welcome back to my channel. Okay, apa khabar anda semua? Diharapkan dalam keadaan yang baik-baik saja. Okay, kadang kalau tiada kepentingan tu, duduk dalam rumah lah, stay at home. Okay, untuk video kali ini kita akan tengok beberapa video daripada Indonesia, iaitu panggil persona Indonesia. Berbagai video-video yang menarik dan lucu yang kita boleh tengok, okey, video daripada negara jiran kita ni, okey. Dan saya nak minta kalau anda semua belum subscribe lagi, boleh subscribe juga YouTube channel saya, okey. Dan kita akan buat pelbagai lagi video lah. Dan kalau korang ada video-video lucu ataupun video-video meme yang nak detect saya, dan jangan lupa follow juga IG saya, okey. Dan kita pelbagaikan lah dalam video daripada dalam negara saya sendiri, daripada negara Malaysia ataupun daripada negara Indonesia ke Singapura, Brunei dan sekitar-sekitarnya lah, yang kita boleh berkongsi sama-sama, okey. Dan jangan lupa subscribe dan follow IG saya, okey. Jom kita tengok video-videonya dan tengok bagaimanalah, okey. Idi. Macam. Okey, jom kita tengok 1 2 3. Okey, kita pergi yang ke seterusnya. Aduh. Lain kali, bro, kalau nak congit motor, pastikan anda dalam keadaan yang orang tu bersedia, okey. Kaki kelah, lepas dulu. Pam. Baru dia naik. Molek. Okey, jom kita tengok video seterusnya. Kasihan sama kawan kamu. Alright, kita pergi ke yang seterusnya. Okay, kita pergi yang ke seterusnya. Ini. Alright, brother. Video ni pendek je, dalam 2 minit macam tu je. Okay. Dan begitulah berbagai video-video yang sebenarnya, video yang kita yang sentiasa menghiburkan hari-hari kita lah, dikala waktu yang sedih, dikala waktu yang kita perlukan hiburan ni, ada je video-video yang menghiburkan kita. Okay. Jadi saya rasa begitulah video kita pada hari ni. Kita sambung video-video yang lucu ataupun video yang
orang kata membuatkan hati kita terhibur ni pada masa akan datang, okey. Dan kita akan membuat lagi pelbagai-pelbagai video, tidak kira video tu daripada negara saya sendiri, negara Malaysia ataupun negara Indonesia, Brunei, Singapura, video-video yang seantara dunia ni lah. Kalau ada video-video yang lucu, dan kamu semua boleh follow Instagram saya dan boleh tag dan kita berhibur bersama-sama, okey, pada masa akan datang. Dan jangan lupa subscribe, komen, like dan share. Saya rasa setakat itu saja video saya pada hari ini. Baiklah, Assalamualaikum. Kita jumpa dalam video dan lain hari.